untuk menghasilkan lukisan perspektif satu titik lenyap mula-mula sekali cikgu gunakan pensel untuk membuat lakaran tajuk yang dipilih pada hari ini adalah sampan yang sering terdapat di tepi pantai pemandangan di tepi pantai pada waktu petang ketika nelayan sedang pulang dari mencari rezeki di tepi pantai kita sering nampak perahu-perahu nelayan Sekarang cikgu hitamkan bahagian-bahagian yang perlu digelapkan. Dan kita cuba cari garisan untuk perspektif. Dan cikgu tambahkan pokok kelapa. untuk mengindahkan lagi lukisan kita. Di sini cikgu cuba tunjukkan kepada murid-murid cara-cara untuk melakar sampan dan juga pokok kelapa. Pemandangan sebegini sering dapat dilihat di tepi-tepi pantai. Langkah seterusnya adalah untuk menghasilkan ton dalam lukisan. Untuk memasukkan ton terang dan gelap dalam lukisan, cikgu menggunakan arang dan juga pensel arang. Langkah pertama, cikgu menggunakan arang dan diletakkan pada kertas lukisan. Kebiasaannya, objek yang penting kita hitamkan terlebih dahulu. Lorekkan arang pada perahu dan tambahkan ton-ton yang gelap pada pasir pantai. Ambil sehelai tisu Sapukan pada arang tersebut Perlulah diingatkan Kita tidak boleh menyapu keseluruhan arang tersebut Tetapi kita sapukan sebahagian sahaja Untuk meninggalkan kesan yang lebih cantik dan menarik sekarang kita dapat lihat dua tone yang berbeza iaitu tone yang gelap dan juga tone yang cerah. Cakul pensel ditambah untuk menimbulkan tone yang lebih gelap. Semasa menambah ton menggunakan pensel arang, kita perlulah teliti dan berhati-hati. Ya, gelapkan bahagian tingkap pada perahu. Sekarang murid-murid boleh bezakan antara arang dan juga pensel arang. Di mana pensel arang kesannya lebih gelap dan lebih kasar sementara arang kesannya lebih lembut dan juga lebih nipis Di sini cikgu cuba tunjukkan kepada murid-murid cara-cara kita menghasilkan perspektif satu titik lenyap. Bayangkan di sini adalah titik lenyap. Kemudian kita tumpukan lukisan kita kepada titik tersebut. Selepas itu, kita hitamkan bahagian bumbung pada perahu dan juga bahagian dinding rumah perahu tersebut. Cikgu menggunakan tisu untuk meratakan ton yang telah diletakkan arang tadi. Perlu diingatkan, pelajar tidak boleh menggunakan jari untuk meratakan arang tersebut kerana jari kita cepat berpeluh dan kesan peluh tersebut akan meninggalkan kesan yang tidak menarik pada lukisan kita Seterusnya, bolehlah kita gelapkan bahagian latar belakang seperti awan dan sebagainya. Setelah siap meletakkan ton di dalam lukisan kita, cikgu akan tunjukkan kepada murid-murid cara-cara untuk menimbulkan kesan cahaya dengan menggunakan pemadam. Tekankan pemadam mengikut kekuatan yang dikehendaki. Umpamanya, bahagian yang cerah kita tekankan lebih kuat dan bahagian yang kurang cahaya kita tekankan secara sederhana. Sekarang murid-murid dapat lihat perbezaan ketika kita menggunakan pemadam untuk menimbulkan kesan cahaya dan cikgu tunjukkan sekali lagi cara-cara menimbulkan kesan cahaya dengan menggunakan pemadam getah Sekarang murid-murid dapat lihat dengan lebih jelas lagi Kemudian murid-murid, cikgu akan tunjukkan kepada anda bagaimana kita menyiapkan latar tengah. Di sini cikgu akan tunjukkan perspektif dari segi ton. Ton yang gelap di bahagian hadapan dan ton yang sederhana di bahagian tengah. Untuk menyiapkan latar tengah, cikgu gunakan pensel 6B. Di sini cikgu perbagaikan penggunaan media Contohnya seperti pensel, arang, pensel 6B, supaya kita mendapat tone yang berbeza-beza dalam menghasilkan lukisan. pensel 6b kesannya lebih berkilat jika dibandingkan dengan pensel arang Cikgu tambahkan sepohon lagi pokok kelapa supaya wujud keseimbangan dalam lukisan kita. setelah dihitamkan dengan pensel cikgu gunakan pemadam untuk menimbulkan kesan ton pada pokok kelapa tersebut pada daun-daun kelapa juga cikgu gunakan pemadam untuk menimbulkan kesan cahaya. Ya murid-murid, kesannya sangat cantik dan menarik. Begitu juga dengan pohon kelapa yang kedua, cikgu gunakan pemadam untuk menimbulkan kesan cahaya pada daun-daun kelapa dan juga pada batang pokok kelapa tersebut. Setelah dipadam, bolehlah kita tambahkan tone yang lebih gelap dengan menggunakan pensel 6B tadi. Pada pasir-pasir pantai, cikgu tambahkan jalinan-jalinan umpamanya rumput-rumput dan sebagainya. Tujuannya adalah menghidupkan lagi suasana persekitaran di tepi pantai pada lukisan kita. Di samping itu, dengan menggunakan pensel 6B, kita juga boleh menambahkan tone di dalam lukisan. Sekarang pelajar-pelajar boleh lihat saiz rumput di bahagian hadapan adalah dilukis secara besar-besar untuk membezakan jarak ataupun ruang di antara latar hadapan dan juga latar tengah. Pemadam digunakan untuk menimbulkan kesan cahaya pada rumput-rumput di latar hadapan. Sekarang cikgu tambahkan lagi tone di bahagian latar tengah dengan menggunakan pensel 6B. Kemudian proses seterusnya kita gunakan pemadam untuk menghasilkan tone pada lukisan di latar tengah. Seterusnya murid-murid, cikgu akan tunjukkan kepada murid-murid bagaimana kita menghasilkan perspektif di bahagian latar belakang lukisan di mana di latar belakang tonnya lebih cerah. Untuk bahagian latar belakang Cikgu menggunakan arang untuk membuat garisan bukit. Kemudian, cikgu gelapkan pada bukit-bukit tersebut dengan menggunakan arang. Dengan menggunakan tisu, cikgu ratakan arang yang telah dilukis tadi Dengan menggunakan tisu, cikgu ratakan ton ton pada bukit-bukit tadi. Bahagian yang perlu digelapkan, bolehlah kita gelapkan dengan menggunakan arang. Untuk menimbulkan ton yang berbeza. Ya murid-murid, di sini telah cikgu tunjukkan kepada murid-murid bagaimana cara-cara untuk kita membezakan ton gelap, ton sederhana dan juga ton yang cerah.